Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Selamat datang ke Omar Didik. Pembelajaran kita hari ini adalah subjek reka bentuk dan teknologi untuk tingkatan 3 dan kita akan masuk bab 2 iaitu pembangunan produk. Untuk pembelajaran hari ini kita akan masuk subtopik yang ketujuh. Pelajar boleh buka muka surat 80 dalam buku teks RBT tingkatan 3. Jadi objektif pembelajaran kita adalah kita nak belajar macam mana nak hasilkan produk berfungsi atau berfungsi sebahagian. Okey, pertama sekali, apabila kita nak menghasilkan sesebuah produk, kita boleh pilihlah ha, antara kita nak hasilkan produk tu dalam produk berfungsi sebahagian ataupun produk berfungsi. Ah ha, kat sini saya akan tunjukkanlah perbezaan antara mockup, produk berfungsi sebahagian dan juga produk berfungsi. Okey, untuk mockup, kita akan hasilkan sebelum produk berfungsi sebahagian dibina. Ha, gambar yang kedua ni Maknanya sebelum kita nak buat yang kedua, kita buat dulu yang pertama iaitu mockup. Kita akan bentukkan dalam 3D. Kita mengikut juga skala dan saiz yang sebenar. Mockup ni boleh dipegang tapi tak ada fungsi lah. Ha, dia hanya bentuk luaran kita punya produk. Dan juga kita boleh tambah baik sekiranya perlu. Ha, contohnya pemegang dia tak sesuai ke ataupun kena ubah ke dan sebagainya. Ha, kat sini kita boleh buat penambahbaikan. Okey untuk produk berfungsi sebahagian lepas kita dah bina mockup kita akan uh, bina produk berfungsi sebahagian lah. Bina dalam bentuk 3D dan juga menggunakan skala ataupun saiz yang sebenar. Okey dekat produk berfungsi sebahagian ni kenapa nama dia sebahagian? Ha, sebab dekat sini dia akan tunjukkan beberapa fungsi, beberapa bahagian je lah. Beberapa bahagian ataupun komponen. Ha, bukan semua akan berfungsi dengan baik lah. Kat sini kita nak tengok dulu. Ha, nak tengok nak faham macam mana kefungsian kita punya produk. Dekat sini juga kita boleh buat tambah baik. Ha, mungkin dekat ha, Swiss ataupun nak tukar Swiss yang lain ke dan sebagainya. Ha, kat sini kita buat penambahbaikan. Okey, lepas tu dekat produk berfungsi, ha, ini dah berfungsi sepenuhnya lah. Kita akan hasilkan lepas kita dah bina PBS lah ataupun produk berfungsi sebahagian idea rekaan dalam bentuk yang sebenar ah ha, betul-betul yang sebenar lah yang dah siap kan okey dekat sini kita gunakan spesifikasi saiz yang sebenar menguji kefungsian sebenar produk ah ha, dekat sini kita guna sebahagian fungsi je boleh kan tapi dekat uh, produk berfungsi dia punya kefungsian tu akan totally boleh uh, gunalah dan juga boleh sentuh pegang dan menguji kefungsian produk ha, lepas kita buat pengujian kalau ada apa-apa problem ke apa ke kita boleh buat tambah baik Okey ini adalah ciri-ciri uh, daripada jenis mockup Uh, fungsi sebahagian dan juga produk berfungsi. Dekat sini kita boleh uh, tengoklah tengok secara visual dan juga diperiksa secara fizikal. Untuk mockup kita akan bina bukan dengan bahan yang sebenar lah, contohnya kertas, gabus, cardboard kan. Okey, dekat sini skala kita tak mengikut saiz sebenar sangatlah. Ah uh, boleh juga jadi kecil ataupun terbesar daripada produk asal, tapi untuk mockup ni uh, macam saya cakap tadi dia tidak berfungsi sepenuhnya. Untuk produk berfungsi sebahagian kita bina tapi tak semestinya gunakan bahan sebenar. Ah ha, boleh kita gunakan polystyrene, foam, cardboard, PVC dan sebagainya. Tapi ada ha, tidak juga mengikut saiz sebenarnya. Ah ha, boleh juga kecil, besar, ada lebih kurang dengan mukab lah. Ah ha, saiz dia. Okey, kefungsian dia tidak menunjukkan fungsi sebenar produk. Ah ha, hanya sebahagian komponen je lah yang akan berfungsi dengan baik. Dan juga kita boleh ha, nilai lah dari pergi segi bentuk luaran kan. Ada ha, dekat sini kita tengok luaran dia sesuai ke tidak kita gunakan dengan ah ha, untuk macam tu. Okey untuk produk berfungsi kita reka menggunakan bahan yang sebenar. Ha, bahan yang kita nak gunakan contohnya kayu, keluli, zing, getah, plastik dan sebagainya kat sini lah. Tapi kita kena buat dia mengikut saiz produk yang sebenar-benar yang kita nak pasarkan kat pasaran. Okey fungsi untuk produk berfungsi ni dia akan berfungsi sepenuhnya lepas tu kita akan diuji dalam situasi yang sebenar. Ha, kalau ada apa-apa masalah kita akan buat penambahbaikan lah dekat sini. Okey, dalam kita merancang pembinaan apakah kepentingan dia kan Okey, yang pertama kepentingan dia adalah untuk menghasilkan produk yang menepati keperluan dan kehendak pengguna maknanya kita hasilkan produk tu bukan syok sendiri kan kita berdasarkan aa, keperluan dan juga kehendak pengguna dan juga untuk membolehkan penambahbaikan dilakukan pada reka bentuk dan fungsi produk ha, contohnya produk sedia ada kita nak buat penambahbaikan aa, supaya dapat menyenangkan pengguna dan juga kita da dapatlah mem bantu menganggar kos jualan produk supaya kita tak tersasar kan daripada kita punya anggaran. Kita dapat merancang tenaga kerja, menjalankan pengujian dan penilaian yang lengkap terhadap produk dari segi reka bentuk dan juga kefungsian. Ha, contohnya kalau reka bentuk tu tak sesuai, kita boleh ubah kepada bentuk yang lebih ergonomik. Ha, lepas tu kita boleh juga menentukan kaedah dan tempo pembinaan produk. Ah ha, maknanya kalau kita rancang betul-betul, kita tak akan tersasar daripada target yang kita perlukan. Okey, ini adalah langkah-langkah yang awak perlu buat semasa awak nak menghasilkan awak punya produk. Pertama sekali, awak kena buat pengukuran lah. Ha, dekat sini lah kita nak buat mengukur, menanda dan juga memotong bahan. Yang kedua, kita akan buat membina dan mencantum bahagian-bahagian produk. Ha, dekat sini, lepas kita dah ukur, potong-potong, kat sini kita akan membina dan mencantum lah. Dan akhir sekali, kita akan buat kemasan. Okey dekat sini saya akan terangkan serba sedikit lah aa, Macam mana kita nak buat mengukur, menanda dan juga memotong bahan Yang pertama kalau kita nak buat mengukur Kita akan berdasarkan dengan lukisan unjuran ortografik Yang ni kita dah belajar dah pembelajaran lepas Okey lepas tu dekat mengukur ni kita akan menggunakan pembaris keluli dan juga sesiku L. Ha, dekat sini kita kena buat, aa, lakukan ukuran dengan tepat lah supaya kita tak membazir pada kita punya bahagian pembinaan produk. Okey dalam menanda pula kita akan lakukan aa, penandaan pada permukaan yang hendak dipotong dan digerudilah. Aa, lepas tu kita akan menggunakan pensel tukang kayu, tolok penanda dan juga jangka lukis. Untuk memotong bahan pula kita akan lakukan sebab nak dapatkan kita punya reka bentuk lah. Ha, kalau bahagian-bahagian tak nak tu kita akan buang lah. Lepas tu dalam bahagian memotong ni kita akan menggunakan gergaji jig, apik jig, ragu, ragu meja, mesin gerudi dan juga pemotong styrofoam. Okey, langkah pertama awak kena buat ukur dan menanda dululah. Ha, contohnya awak gunakan ha, sesiku L dan juga jangka lukis kan. Ha, dekat sini awak tanda bahagian mana awak nak guna. Okey, kita akan menggunakan gayu, MDF dan juga kepingan akrilik lah. Ha, dekat sini kita dah tunjukkan lah, kita dah siap ukur. Okey, untuk langkah kedua, kita buat gerudi. Ha, menggerudi lubang pada kayu menggunakan mesin gerudi. Ha, dekat tengah-tengah ni kita nak buang, jadi kita akan gunakan gerudi lah. Ha, ni contoh, kayu yang telah siap digerudi. Okey, untuk langkah ketiga kita akan gunakan gergaji cik. Kita akan buang bahagian yang kita tak perlukan. Ah ha, contohnya macam bawah ni dah siap. dia akan buang bahagian tempat letak bateri dan juga bulatan tengah ni kan? Okey, langkah keempat kita akan guna apg dan juga gergaji cik lah. Ah ha, kita akan buat juga proses pembuangan yang kita tak perlukan dan kita akan potong pada bahagian-bahagian yang kita nak lah. Contohnya macam ni kan? Ah ha, kita dah potong bahagian atas, bahagian tengah, bawah, tempat pemegang berus dan sebagainya. Langkah kelima, kita ambil cakra akrilik lah. Kita nak buat lubang pada bahagian tengah, kita gunakan gerudi. Okey, lepas kita dah gunakan gerudi, kita dah buat lubang, kita gunakan kertas las untuk kemaskan permukaan uh, cakra ni lah. Okey, untuk langkah keenam, kita gunakan span. Uh, dekat span ni kita kena buat penandaan lah guna pen dan juga pemotong uh, styrofoam. Okey, seterusnya kita pergi pada bahagian membina dan mencantum bahagian-bahagian produk. Okey, dekat sini kita akan melibatkan kerja-kerja seperti meletakkan glue, memasang skru dan juga mematri kita punya litar elektronik. Dekat sini kita akan menggunakan alatan pemutar skru. APG ragu meja set memateri elektrik mesin gerudi mesin pelilas dan juga kertas las. Okey langkah pertama kita meletakkan dan meratakan glue pada komponen produk lah. Lepas tu kita akan gabungkan ah cantumkan macam mana kita nak cantum tak nak bagi dia terbuka kita gunakan APG ah kita biarkan semalaman. Okey, lepas kita dah buat cantuman, langkah kedua kita kena ratakan permukaan luaran kita punya produk. Okey, kita akan gunakan mesin pelelas lah. Ha, dekat sini kita boleh licinkan luaran produk kita. Okey, macam mana kita nak buat? Kita gunakan ragu meja. Ha, ragu meja ni dia akan pegang kita punya produk supaya tak mudah lari kan. Ha, jadi kita akan ha, licinkan bahagian perumah dan juga bahagian penutup produk kita. Okay, langkah ketiga kita akan buat penggerudian lah. Kita akan guna mesin gerudi untuk kita buat lubang pada bahagian swiss. Ha, ni contohlah bila swiss dah siap masukkan pada bahagian lubang yang kita buat tadi. Okey, langkah keempat kita akan buat pematerian. Dekat sini kita akan cantumkan ke semua kita punya uh, komponen elektronik. Uh, motor AT, swiss, uh, kita punya bateri dan sebagainya. Uh, lepas kita dah buat pematerian, kita akan masukkan kita punya litar ke dalam perumah. Okey nombor lima pula kita akan buat ha, letak glue PVA lah antara perumah dan juga penutup ha, supaya kita punya litar dalam ni tak bergerak dan mudah tercabut lah. Ha, jadi ni contohlah apabila kita dah siapkan bahagian atas perumah dan juga penutup bawah. Okey, langkah ke 6 kita akan gunakan pemutar skru lah untuk kita buat ha, lekatkan penutup bateri kepada perumah. Langkah ke 7 kita akan gunakan glue PVA untuk lekatkan antara tapak penggilap dan juga span. Ini ha, contohnya lah bila kita dah lekatkan. Okey, dan akhir sekali siaplah kita punya produk. Ha, kita dah pasangkan pek penggilap, kita dah ada pasang perumah, switch dan sebagainya. Okey, seterusnya kita pergi pada bahagian langkah untuk membuat kemasan. Okey dekat sini kita nak buat kemasan sebab kita nak tambahkan nilai estetika, nilai komersial dan juga ketahanan pada produk lah, supaya produk tu boleh tahan lagi lama kan. Okey, dekat sini adalah jadual lah. Ha, jadual mana kita boleh refer buat rujukan. Ha, mana yang sesuai dengan kita punya produk. Okey, produk kita tu kita menggunakan kayu kan. Ha, Kat sini ada banyak contoh kita boleh gunalah. Ha, kita boleh guna pelekat, semburan, tona kayu, shellac, varnish, cat licau dan sebagainya. Tapi kita akan buat guna pemilihan tona kayu lah supaya kita nak menimbulkan warna asal dan juga ira kayu pada kita punya produk. Okey, langkah untuk membuat kemasan menggunakan toner kayu ni senang je. Pertama sekali, awak coverkan ataupun awak tutup awak punya swiss kan. Awak punya swiss produk tu menggunakan masking tape. Bila awak dah tutup, baru awak sapukan bahagian luaran aa, perumah awak punya produk menggunakan berus. Kita akan sapu toner kayu lah pada kita punya luaran produk. Jadi terhasil lah kita punya produk kan. Ah ha, daripada awal kita buat pemotongan, penyambungan, kemasan. Okey, ni dah terhasil lah kita punya produk. Okey, dekat sini kita kena bagi tahulah ciri-ciri produk kita. Yang pertama nama produk. Okey, nama produk kita namakan sebagai penggilap kasut magic. Fungsi kita punya produk ni adalah pek penggilap akan berputar apabila suis ditekan. Ada ha, dekat bawah ni kan pek penggilap. Dan pet penggilap akan berputar, membersihkan dan juga menggilap kasut kulit serta kasut PVC dengan mudah cepat berkesan. Okey, teknologi yang kita gunakan dalam penggilap kasut magic ni adalah reka bentuk elektrik dan juga mekanikal. Ha, kat sini ditunjukkan apa barang-barang ha, yang digunakan dalam produk. Kita gunakan bateri, pemegang bateri, gear taji dan sebagainya. Okey, ni contoh penghasilan produk yang lain lah iaitu pengagih makanan ikan automatik. Okey, fungsi dia apa? Ianya adalah penggetar akan bergetar mengikut masa yang telah diprogramkan pada mikro pengawal. Ha, jadi, getaran yang ada tu, dia akan melepaskan makanan ikan ke dalam tangki ikan. Ha, dekat dalam ni kan. Jadi, dia jadi makanan ikan automatik lah. Ha, tak payah kita nak masukkan satu persatu kan makanan ikan. Okey, teknologi yang kita bina produk ni adalah menggunakan gabungan reka bentuk aquaponik dan juga reka bentuk elektronik. Ha, dekat sini kita gunakan mikro pengawal, kita gunakan tumbuhan, air, ikan. Dan akhir sekali kita punya penghasilan produk contohnya adalah bag jean. Ha, dekat sini kita bagi tahu fungsi dia untuk apa. Fungsi yang tahan lasak, bergaya yang diperbuat daripada seluar jean yang terpakai. Sesuai digunakan untuk membawa buku dan pelbagai barangan lain. Okey butang epoxy dekat sini kan. Epoxy resin yang kita gunakan ni ha, menambahkan nilai estetika pada bag ni. Dan juga teknologi untuk kita hasilkan bag jean ni adalah kita menggunakan gabungan reka bentuk fashion. Dan juga teknologi pembuatan. Ha, dekat sini kita tunjuk kita punya material kita gunakan seluar jin, ada poket penyimpanan, ada butang epoxy resin, tali beg dan sebagainya. Kita bagi tahu secara detail lah pada kita punya penghasilan produk. Okey itu sahaja pembelajaran kita hari ini. Terima kasih kerana sudi menonton. Semoga berjumpa lagi pada pembelajaran yang akan datang.